Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ni saya nak kongsi tip macam mana nak beli pokok keladi mini white kembang macam ni. Okay, let's go. Okay, dalam video ni kami akan kongsi macam mana dari pokok keladi yang macam ni, yang ada ubi je ni, yang memang daun dia dah tak ada, jadi macam ni dan jadi macam ni, akhirnya jadi macam kat sana tu. Okay, let's go. Tanpa baja dan tanpa bahan-bahan lain lah. Yang pertama ialah dia perlu duduk dekat bawah pokok, ataupun dia perlu duduk dekat tempat yang teduh lah. Macam kat rumah saya, saya letak bawah pokok ni. Jadi pokok ni dia akan teduh daripada sinar cahaya matahari. Sebab kalau dia duduk bawah pokok direct kan, kena cahaya matahari, dia akan layu. Lepas tu dia akan mati. Dia tak mati lah, daun dia akan hilang, tapi pokok tu still hidup, cuma dia tak ada daun-daun ni. Bila dia duduk tempat teduh, dia akan tumbuh macam ni. Okay, okay. Tip yang kedua ialah bagi dia kena air hujan. Bila dia kena air hujan, dia akan tumbuh subur macam ni. Okay, yang ni kan, minggu lepas dia macam ni tau, tak ada pokok. Lepas dia kena air hujan, dia jadi macam ni. Kita boleh juga selalu siram untuk bagi dia subur macam ni kan. Tapi kalau kena air hujan, dia lagi padu lah. Okay, okay, sampai sini je perkongsian saya. Jadi korang boleh bagi like, share dan subscribe. Okay, assalamualaikum.